sakit lah. Ya, ni bagi tu ya. Dia belit-belit tadi. Patah. Belit kat mana? Patah tadi. Taruh di. Abang sakit banyak, abang macam tu bang. Tak kita. They have to keep it up tu. Patah. Tadi dia cuba nak kebang tadi kot. Kat mana jumpa? Sangkut. You must put some apa tu? Ini minyak gamat ke apa ke? Bandage. Bagus tu. Pergi hantar dekat veterina tu. Betul ya? Ada minyak. Panjang kaki orang ni. Ah, apa tu? Pergi. Pergi. Pergi.